Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana. Allahumma fakkihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma alhimna marashida umurina wa a'idhna min syururi anfusina birahmatika ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Apa khabar sahabat-sahabat semua? Kita bertemu pada pagi 11 Zulhijjah pada hari Tasyrik. Moga-moga pertemuan ini dalam pertemuan Hayati Quran menjadikan ada ibrah, ada pengajaran yang kita boleh ambil daripada ayat yang kita baca, daripada ayat yang sama-sama kita hayati dalam pertemuan Hayati Quran ini, insya-Allah. Lalu pada hari ini kita nak membaca daripada surah yang ke-6, ayat yang ke-159, muka surat 150. Surah yang ke-6, surah Al-An'am, muka surat yang ke-150, daripada ayat yang ke-159. Mohon sahabat-sahabat bantu catatkan di ruang komen supaya mempermudahkan sahabat-sahabat yang lain. Dan kepada sahabat yang berada di rumah, mohon jasa baik untuk sama-sama kita buka Al-Quran dan kita lihat akan ayat-ayat firman Allah padanya. Ahlan-ahlan Kak Rahila Junid, Safia Sapian, Zimah Don, Serina Abdul Rahman, Faridah Ismail, Aminah Hitam, kemudian Kati Khairuddin, Ana Sukaimi, Siti Zabidah, Zahara Cik Aziza Izzah, Faridah Manaf, Kati Khairuddin, Azlina Abu Bakar, Rafiza Abdul Karim, Jamilah Ihsan, Aisyah Uthman, Mu'uda, Salina Muhammad Noor, Eta Arifin, kemudian Laila Umar dan juga sahabat-sahabat yang lain. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kepada semua yang memberi salam. Jom kita perhatikan surah yang ke-6, surah Al-An'am, muka surat 150, ayat yang ke-159. Pada pertemuan beberapa hari yang lalu, kita telah membaca berkenaan tentang ayat yang ke-158, di mana Allah telah berfirman supaya jangan melengah-lengah dan bersegera. Adakah pada waktu itu kamu nak menunggu berlakunya 3 perkara? Hal yang zurun, adakah mereka menunggu pada waktu itu datangnya malaikat maut, ataupun datangnya Allah, ataupun memberi makna ketentuan Allah? Dan yang ketiga, datangnya tanda-tanda besar kiamat, baru mereka nak beriman, baru mereka nak bertaubat. Maka firman Allah pada ayat 158, kerana bila dah datangnya tanda-tanda besar kiamat, maka beriman pada waktu itu tidak bermanfaat. Kalaulah ada iman, baru nak melakukan kebaikan, pada waktu itu tidak bermanfaat. Lalu pada ayat yang ke-159, firman Allah Subhanahu wa taala, innal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a lasta minhum fi syai' innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat 159 ini, inna, sesungguhnya, allazina, orang-orang yang. Lalu siapakah orang-orang yang Allah maksudkan di sini? Kata para ulama tafsir, Allah sedang menerangkan pada ayat 159 ini keadaan orang-orang yang sesat, mereka yang sesat secara umum. Apakah sifat orang yang pada waktu itu sesat? Apakah ciri-ciri orang yang sesat? Maka pada ayat 159 disebut di sini, bayyana subhanahu ahwalal firaqid dhallah biwajhin am. Allah sedang menerangkan siapakah orang-orang yang sesat, sifat mereka secara umum. Maka firman Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya allazina, orang-orang yang
farraqu, mereka pada waktu itu melakukan perpecahan. Farraqu, melakukan perpecahan. Farraqu, memecah belahkan. Farraqu, ay ikhtalafu, melakukan pada waktu itu perselisihan-perselisihan. Apakah maksud daripada farraqu ini? Lalu agama itu satu, contohnya agama Yahudi ataupun agama Nasrani ataupun agama yang pada waktu itu dibawa oleh baginda Nabi SAW, maka pada waktu itu satu. Akan tetapi pada waktu itu mereka melakukan perpecahan. Melakukan perpecahan kenapa? Dengan mengikut nafsu mereka, dengan mengikut kehendak mereka. Dengan pada waktu itu mereka ada tujuan-tujuan yang tertentu. Sebab itu disebutkan di sini, apakah maksud farraqu? Ay ikhtalafu fi din, mereka pada waktu itu bergaduh sesama sendiri pada urusan agama. Faja'aluhu ahwa, dan mereka pada waktu itu menjadikan mereka punya nafsu, mereka punya keinginan sebagai kehendak dan juga sebagai ikutan. Maka pada waktu itu mereka bertuhankan nafsu mereka. Mereka pada waktu itu meletakkan nafsu sebagai keutamaan. Lalu orang yang pada waktu itu mengabaikan agama dengan mengutamakan nafsu, dan pada waktu itu mereka berperang dengan menggunakan agama, nama agama. Pada waktu itu mereka berbunuhan dengan menggunakan nama agama. Pada waktu itu mereka saling menjatuhkan dengan menggunakan agama. Pada waktu itu mereka melakukan kerosakan dengan menggunakan nama agama. Maka firman Allah, sesungguhnya orang-orang yang pada waktu itu melakukan perpecahan pada agama mereka. Bagaimanakah perpecahan berlaku? Apabila nafsu dijadikan sebagai ikutan. Nafsu itu hawa nafsu itu dijadikan sebagai keutamaan berbanding daripada ajaran Allah dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa kanu, dan adalah mereka menjadi syi'a, berkelompok-kelompok. Maka pada waktu itu mereka menjadi berkelompok-kelompok. Lalu orang yang pada waktu itu merosakkan agama, bahkan mereka merosakkan diri mereka sendiri. Maka firman Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi, lasta, tidaklah kamu wahai Muhammad, minhum, daripada mereka, fi syai', ada sesuatu pun urusan. Lasta, tidaklah kamu wahai Muhammad, minhum, daripada mereka, dalam kurungan maksudnya dengan mereka, fi syai', fi syai', berada dalam sesuatu urusan. Maksudnya engkau dengan mereka wahai Muhammad tidak ada seberang berkaitan. Ai antabari'um minhum, engkau pada waktu itu takkan dipersoalkan tentang mereka, sebab mereka ini dah ada agama. Mereka ini pada waktu itu dah ada petunjuk. Mereka pada waktu itu dah ada rujukan. Ayat ini sebenarnya kata para ulama tafsir merujuk kepada ahlul kitab pada zaman Nabi SAW. Tetapi maknanya umum. Maknanya adalah mana-mana orang yang Allah telah berikan agama dan pada waktu itu mengutamakan nafsu, mengutamakan pada waktu itu tujuan-tujuan tertentu daripada sudut kehendak-kehendak mereka. Maka firman Allah kepada baginda Nabi, lasta minhum fi syai', engkau tidak ada apa-apa urusan dengan mereka. Tak perlu risaukan mereka, abaikan mereka, tinggalkan mereka, sebab mereka dah ada petunjuk, tetapi mereka tetap mengutamakan nafsu. Kata para ulama tafsir, ayat ini sebenarnya merujuk pada waktu itu kepada golongan ahlul kitab, Yahudi dan Nasrani, yang mana mereka kenal baginda Nabi SAW. Bahkan Al-Quran gambarkan pada dua tempat yang berbeza. Mereka pada waktu itu kenal Nabi seperti mana mereka kenal anak sendiri. Kita dah banyak kali dah buka ayat tersebut. Ada pada surah Al-Baqarah, ada juga pada permulaan surah Al-An'am yang kita baca. Allazina atainahumul kitab, orang-orang yang pada waktu itu dikurniakan kitab, Taurat dan Injil, ya'rifunahu, mereka mengenali baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana mereka mengenali anak mereka sendiri. Mereka sangat kenal Nabi. Tetapi kenapa mereka tak beriman kepada Nabi?
kerana pada waktu itu mereka menjadikan agama untuk kepentingan mereka. Mereka menjadikan nafsu sebagai keutamaan mereka, yang mana Allah gambarkan dengan firman-Nya, innalladzina farraqu, sesungguhnya orang-orang yang memecah belahkan dinahum, agama mereka. Siapakah yang sanggup memecah belahkan agama? Siapakah yang pada waktu itu sanggup merosakkan agama? Siapakah orang yang pada waktu itu sanggup untuk mengabaikan agama? Padahal dia dah ada agama, dia dah ada kepercayaan, dia dah ada sesuatu nikmat petunjuk dan hidayah. Kata para ulama tafsir, inilah golongan-golongan yang mengutamakan nafsu, yang mengutamakan pada waktu itu kehendak-kehendak peribadi dan diri mereka. Maka pada waktu itu disebabkan nafsu mereka, wakanu syi'a, dan adalah mereka pada waktu itu menjadi berkelompok-kelompok. Kerana setiap kumpulan ini ada ketua dia, setiap ketua ada kepentingan dia. Maka firman Allah Subhanahu wa taala, wahai Muhammad, kalaulah kamu berhadapan dengan mereka ini yang pada waktu itu dah ada agama tetapi pada waktu itu tetap mengutamakan nafsu, firman Allah, lasta minhum fi syai', tidaklah engkau pada waktu itu ada sebarang urusan dengan mereka. Apakah maksud lasta minhum fi syai'? Sebelum kita masuk kepada penerangan lasta minhum fi syai', pengajaran yang pertama adalah ada sahaja orang yang moga Allah pelihara saya dan setiap daripada kita, ada sahaja orang yang sebenarnya dia walaupun dah dapat petunjuk, walaupun dah dapat agama, walaupun dah dapat ilmu, tetapi dia masih lagi mengutamakan nafsu dia. Al-a'yadzubillah. Moga Allah pelihara, moga Allah jaga, moga Allah lindungi. Dan ia sebenarnya adalah menakutkan. Kerana orang yang mana pada waktu itu dia tahu dia salah, maka pada waktu itu dia akan bertaubat. Orang yang mencari kebenaran, pada waktu itu dia akan mencari sehinggalah menjumpai kebenaran. Akan tetapi orang yang mana dah diberikan kebenaran, dah diberikan hak, dah diberikan petunjuk, tetapi pilihan dia pada waktu itu masih untuk tetap mendahulukan nafsu, al-a'yadzubillah, maka ini adalah orang-orang yang tertutup pintu hatinya, orang-orang yang terhijab pintu hatinya, orang-orang yang pada waktu itu bertuhankan kepada nafsu dia. Maka itu pengajaran yang pertama, bahawa moga Allah pelihara dan jaga, bahawa Allah sedang mencela golongan ahlul kitab pada zaman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana mereka pada waktu itu memecah belahkan agama mereka, merosakkan agama mereka. Kenapa? Dalam kurungan dengan mereka mengikut nafsu mereka, lalu mereka menyembunyikan kebenaran. Mereka mendustakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka untuk orang-orang seperti ini, apakah firman Allah? Lasta minhum fi syai'. Tidaklah engkau, wahai Muhammad, dengan mereka ini berada dalam sesuatu kaitan urusan. Jangan pedulikan mereka. Sebab itu disebutkan di sini. Apakah maksud pada waktu itu lasta minhum fi syai'? Maksud yang pertama adalah antabari'um minhum, engkau wahai Muhammad takkan dipersoalkan kenapa mereka tak beriman. Itu maksud yang pertama. Lasta minhum fi syai', lasta, tidaklah engkau wahai Muhammad, minhum, daripada mereka dengan mereka, fi syai', berada dalam sesuatu kaitan urusan pun. Apa maksud dia? Maksud yang pertama adalah engkau tidak akan dipersoalkan berkenaan mereka. Sebab mereka dah dapat petunjuk. Mereka pada waktu itu dah ada agama, tetapi mereka tetap memilih untuk mengutamakan nafsu mereka. Lalu engkau takkan dipersoalkan untuk apa yang mereka lakukan. Kemudian yang kedua, apakah yang kedua? Makna yang kedua, lasta minhum fi syai'. Maka kata para ulama tafsir, makna yang kedua adalah ai lasta min hidayatihim ila tauhid fi syai'. Wahai Muhammad, maksud yang kedua, lasta minhum fi syai', engkau tidak akan ada kemampuan untuk menunjukkan mereka jalan petunjuk. Lasta minhum fi syai', maksud yang kedua adalah lasta min hidayatihim ila tauhid fi syai', engkau takkan ada kemampuan untuk menunjukkan mereka jalan petunjuk.
Kenapa? Kerana orang yang dah memang ada agama, orang yang dah memang kenal Allah, orang yang dah memang pada awalnya ada petunjuk, bila tetap mendahulukan nafsu, bila tetap pada waktu itu mengabaikan perintah Allah, idhum qadin tamasat qulubuhum, kerana hati mereka telah mati, hati mereka telah tertutup, fa asbahu, maka menjadilah mereka la yastajibuna liman yad'uhum, tidak akan lagi menyahut menerima panggilan-panggilan petunjuk. Al-a'yadzubillah. Lalu ini maksud yang menakutkan. Maksud yang kedua ini menakutkan. Maksud yang kedua ini, orang yang mana dah ada agama, dah ada petunjuk, dan dia pada waktu itu tetap mendahulukan nafsu dia, tetap bertuhankan nafsu dia, maka firman Allah kepada baginda Nabi, lasta minhum fi syai', tidaklah engkau wahai Muhammad dengan mereka, daripada mereka ada sebarang kaitan urusan. Maksudnya engkau dah tak boleh beri petunjuk pada mereka, engkau dah tak boleh tunjukkan jalan petunjuk pada mereka. Mereka takkan terima, mereka takkan dengar, mereka pada waktu itu takkan ambil peduli. Dan ini menakutkan. Bayangkan ayat ini merujuk kepada baginda Nabi. Kalaulah baginda Nabi SAW yang merupakan pada waktu itu sebaik-baik utusan Allah, tidak pada waktu itu boleh menunjukkan jalan petunjuk kepada orang yang dah ada agama tetapi merosakkan agamanya dengan mengikuti nafsu, lalu bagaimanakah yang lain? Bagaimanakah kita? Maka sebab itu, pengajaran yang kedua yang kita boleh dapat daripada ayat ini, petunjuk itu adalah sangat bernilai, sehingga bila seseorang itu dah ada petunjuk, dia mengabaikan petunjuk dengan mengutamakan nafsu dia, dengan berkiblatkan nafsu dia, dengan bertuhankan nafsu dia, yang Allah sebut dengan perkataan farraqu dinahum, memecah belahkan agama, merosakkan agama. Maka pada waktu itu, kalaulah dia sendiri tak nak berubah, lasta, baginda Nabi SAW pun pada waktu itu tidak boleh menunjukkan jalan petunjuk. Dan ini yang kita boleh nampak daripada golongan-golongan Yahudi yang berada di Madinah, daripada Yahudi Banu Nadir, Yahudi Banu Qainuqa, Yahudi Banu Quraizah, yang mereka semua ini adalah Ahlul Kitab. Ada di antara mereka yang merupakan ulama-ulama Yahudi. Bahkan ada satu sekolah yang mengajar Taurat di Madinah pada waktu itu dikenali sebagai Baitul Midras. Tetapi kenapa pada waktu itu mereka lebih sanggup untuk bermusuh dengan Nabi? Bahkan pada waktu itu mereka sanggup mengkhianati Nabi. Kerana pada waktu itu sudah tertutup pintu hidayah untuk mereka, sebab mereka sendiri yang pilih untuk mengutamakan nafsu dan juga kehendak-kehendak mereka. Maka ini adalah pengajaran yang kedua daripada perkataan lasta minhum fi syai'. Pengajaran yang kedua adalah bila seseorang itu sendiri pilihannya adalah untuk tak nak ikut petunjuk walaupun dah diberi. Bila seseorang itu pada waktu itu pilihannya adalah untuk mengabaikan petunjuk, mengutamakan nafsu walaupun dah diberi, maka pada waktu itu selagi mana dia sendiri tak nak berubah, walaupun baginda Rasulullah yang datang, tidak ada yang boleh menunjukkan kepadanya jalan petunjuk. Maka ini muhasabah untuk kita. Adakah dengan apa yang kita belajar? Adakah dengan ilmu yang kita perolehi? Adakah dengan nikmat agama yang Allah beri? Adakah daripada hari ke hari kita semakin mengingati Allah, ataupun pada waktu itu kita semakin jauh daripada Allah? Adakah dengan ilmu yang Allah kita beri kepada kita, adakah kita semakin dekat dengan Allah, ataupun kita semakin jauh dengan Allah Subhanahu wa taala? Maka ini yang patut kita muhasabah, saya terutamanya patut muhasabah kepada diri kita. Maka firman Allah Subhanahu wa taala, innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang farraqu, memecah belahkan agama mereka, dina, agama hum mereka, dalam kurungan dengan mengutamakan nafsu mereka, dengan mengikut hawa nafsu mereka, wakanu, dan adalah mereka menjadi syi'a, berkelompok-kelompok. Lasta, tidaklah pada waktu itu kamu wahai Muhammad, minhum, daripada mereka,
dengan mereka fi syai' berada pada sesuatu kaitan urusan. Engkau tak ada kaitan dengan mereka. Daripada sudut makna yang pertama, engkau pada waktu itu tidak akan dipersoalkan wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makna yang kedua, engkau tak akan mampu menunjukkan kepada mereka jalan petunjuk sebab mereka dah diberi dan mereka pada waktu itu mengabaikannya. Firman Allah Subhanahu wa taala, maka apakah jalan keluar untuk orang-orang yang seperti ini? Dah diberikan agama, dah diberikan petunjuk, masih lagi mengabaikannya. Firman Allah Subhanahu wa taala, innama amruhum ilallah, sesungguhnya urusan mereka ilallah, kembali kepada Allah. Allah yang akan tentukan mereka. Kalaulah mereka meninggal dunia dalam keadaan mereka begitu, siksaan daripada Allah lah untuk mereka. Kalaulah mereka bertaubat, maka pada waktu itu Allah akan ampunkan mereka. Maka daripada sini, maksud daripada innama amruhum ilallah adalah pada waktu itu Allah yang uruskan mereka. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, janganlah engkau membinasakan diri kamu wahai Muhammad untuk pada waktu itu orang-orang yang seperti ini, untuk golongan yang seperti ini. Maka daripada sini kita nampak yang pada waktu itu menentukan mereka adalah Allah. Apabila mereka bertaubat, Allah ampunkan mereka. Bila mereka meninggal dunia dalam keadaan begini, al-a'yadzubillah, maka siksaan Allah untuk mereka. Summa, kemudian, yunabbi'u, Allah Subhanahu wa ta'ala akan menerangkan kepada mereka bima, dengan apa yang kanu adalah mereka yaf'alun, lakukan. Lalu Allah Subhanahu wa taala akan membuat perhitungan kepada mereka. Allah pada waktu itu akan memaklumkan mereka. Mereka ini ditimpa azab. Kenapa? Bima kanu yaf'alun, disebabkan pada waktu itu kejahatan mereka sendiri. Sebab mereka pada waktu itu akan persoalkan, ya Allah, aku ni ada agama. Ya Allah, aku ni ada begini-begini. Tetapi kenapa aku diseksa? Summa yunabbi'uhum, Allah akan terangkan kepada mereka kenapa mereka diseksa. Bima kanu yaf'alun, disebabkan perbuatan mereka, perbuatan diri mereka sendiri. Maka daripada ayat ini pengajaran yang besar untuk kita, bahawa tak semestinya seseorang itu ada agama pada waktu itu dia mengamalkan agama, dia mengambil berat tentang agama, kerana terlalu banyak orang yang ada agama pada waktu itu merosakkan agama dia, memecah belahkan agama dia dengan pada waktu itu mengikuti nafsu dia. Sebab itulah pentingnya kita mendidik nafsu kita, kita mentarbiah nafsu kita, kita pada waktu itu sentiasa memberi perhatian kepada nafsu kita supaya ianya menjadi nafsu yang mengajak kepada kebaikan, bukannya nafsu la ammaratun bisu yang sangat banyak mengajak kepada keburukan. Maka inilah secara ringkas Allah menceritakan tentang golongan-golongan yang sesat, golongan-golongan yang pada waktu itu rosak padahal mereka telah ada agama. Moga Allah pelihara dan juga Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita petunjuk sentiasa. Allah beri peringatan ketika mana kita tergelincir. Amin, amin ya rabbal alamin. Lalu moga-moga bermanfaat insya-Allah. Kita akan sambung esok daripada ayat 160, bagaimana Allah Subhanahu wa taala punya ketetapan satu kebaikan Allah gandakan paling minima 10 kali ganda. Ini kita akan sambung esok. Kepada sahabat-sahabat yang kali pertama join, jemput join Telegram channel Kuliah Umar Aziz. Kita jumpa lagi pada pertemuan yang lain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.